Assalamualaikum and good day to everyone. Today we're going to discuss subtopic 1.2 electric field. This discussion will be conducted in two languages. Okay, here are some notes and tips about this subtopic. Dalam subtopic ni kita akan tekankan, we are going to emphasize on dua benda. Satu, sketch yang complicated, and then second one kita nak belajar calculate E, calculate electric field strength. Okay, so general equation untuk E adalah F over Q. Okay, kenapa Madam beritahu pasal general equation ni? General equation ni akan kita jumpa dalam subtopic 1.2 and also 1.4. So, general equation ni, inilah punca mana datangnya derived equation yang Madam akan tunjuk sebentar lagi. Okay, so tips untuk sketch E. Macam Madam kata, dia ada dua part dalam subtopic 1.2. So, kalau kita nak lukis E, kita kena consider dia punya sign. Tandaan. Tandaan apa? Positif atau negatif. Tandaan tu menunjuk akan diterjemahkan dengan arrow of line. So arrow tu adalah anak panah. So setiap line yang kita lukis wajib ada satu line. Kalau kita lukis 6 line, maksudnya kena ada 6 arrow. Okay? So macam mana nak ingat? Ingat perkataan in dot out. Okay? So in, nampak tak tanda negatif? Arrownya masuk dalam titik. Out, arrownya keluar daripada titik. Titik tu refer kepada charge lah. Masuk ke dalam charge. Kalau out, positif, keluar daripada charge. Okay. So, magnitude of charge. Kita nak lukis electric field line, kita kena consider magnitude. Magnitude tu menggambarkan number of line. Bukan no, number of line. And then spacing. Kalau spacing of the line rapat-rapat. Kalau rapat-rapat, maksudnya line tu banyak. Bila line tu banyak, maksudnya magnitude dia tinggi. Okay? Kalau line tu jarak-jarak, jauh-jauh, maksudnya magnitude dia rendah. Okay? And then, kita kena lukis electric field line tu all direction. Kalau kita ikutkan syllabus kita, kita perlu lukiskan 2D, secara 2D, iaitu x-axis and y-axis. So, kalau all direction, maksudnya kena ada atas, bawah, kiri, kanan. And then last one, setiap line yang kita lukis kena ada line arrow label. Kenapa? Sebab dia vector. So kalau vector, make sure kena ada semua ni lah. And then seterusnya kita belajar kira pula 6 steps to solve electric field strength question. Disebabkan dia ni adalah vector juga, sama macam subtopic 1.1, jadi jalan kira dia sama je. Cumanya part nombor 2 je, use equation. Masa use equation ni, takkan kita nak pakai equation F, kita pakai lah equation E. So what is equation E? So E tu sebenarnya datang daripada F over Q, which is F tu dah belajar dekat Coulomb, KQQ over Q. Okay, katalah Madam antara Q besar dan Q kecil. Sorry. So KQQ over Q R square, kan? Sebab dia F tu adalah KQQ over R square. So what I'm going to do, Madam cancel, cancel. So therefore equation untuk E akan jadi KQ over R square. So this equation hanya untuk subtopic 1.2 je. 1.4 tak boleh pakai. So dalam subtopic 1.2, summary-nya kita boleh guna equation general, boleh. And then kita boleh pakai equation yang kita dah derive tadi untuk subtopic 1.2. The rest punya step sama je. Mula-mula draw E, lepas tu use equation, resolve dalam table, and then determine magnitude, cari direction and also conclusion. Sebab diorang ni semua vector. Okay, we look at the question number 1. Sketch electric field lines around the charges below. So remember all the 4 tips, 4 tips yang Madam terangkan tadi. Okay, so kita pakai konsep in dot up. So kalau dia negatif, line-nya, arrow-nya masuk ke dalam charge. Kalau dia positif, arrow-nya keluar daripada charge. Okey, kita tengok soalan A. Soalan kata Q1 dia adalah 1 microcoulomb. So dia adalah positif. So kalau positif, maksudnya kita kena lukis up. Arrow dia out. Okey. So, macam Madam lukis ni. So, this is positive. Kenapa Madam lukis 4? Sebab tadi ada tips je, kena all direction. Kita tak boleh lukis, katalah positive charge tu
empat-empat ke kanan macam ni. Cannot. Kita mesti lukis all direction. Okay? Kalau yang empat-empat ke kanan ni tak boleh. So, kalau all direction, ke mana? Ke atas, ke bawah, ke kiri, ke kanan. Ni maksud madam, tak boleh hanging. Jangan hanging. Kena betul-betul. And then, setiap line kena ada arrow. Madam, arrow tu nak lukis kat mana? Hujung ke tengah? Tak kisah. Yang penting ada arrow. Okay, soalan B pula. Dia negative charge. So, kalau negative, line, sebabkan dia single, so, masukkan dalam line arrow ke dalam macam ni. Okay. Empat line tu, bukan madam saya saja buat empat. Sebab dia kena all direction. So, minimum kena empat line. So, lepas kita lukis, kita kena label. Kenapa? Sebab ni vector. Sama macam kita jawab subtopik 1.1. Lepas kita lukis, kita kena label F12. So, sama je, common sense. Ini adalah vector. So, kena lukislah. Dia punya line, arrow, label. Label tu wajib. Okay. So, madam, kena empat je ke? Boleh. Kita nak buat lebih, boleh. Minimum empat. Kenapa minimum empat? Sebab kita nak pegang konsep all direction. Okay. Maaflah, madam punya line tu terherot peton. So, pakai pembaris line. Okay. So, soalan C pula. Dia ada dua unlike charges. Satu positif, satu negatif. Tapi, magnitude dia sama je. Satu ni pun satu. Maksudnya, diorang ni apa? Same magnitude but different sign. Same magnitude, different sign. Same magnitude, different sign. Boleh tulislah eh. So, yang ni madam ada positif, yang ni madam ada negatif. Kalau dia same magnitude, maksudnya bilangan line-nya kena sama. Okay? So, bilangan line kena sama. So, kalau kita nak lukis yang dekat positif Q1 ni, kita nak buat 8. Q2 tu pun kita kena buat 8. Okay, katalah madam nak buat 6 je. So, nanti line dia akan pergi 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 dekat positif. So, dekat negatif ni ada 1, 2, 3, 4. Tak cukup. So, kena tambah. 5, 6 macam ni. Lepas tu, wajib arrow. Arrow, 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 arrow. Macam tu. Okay, logiknya, yang hujung belakang ni kena logik. Kenapa logik? Ini charge positif, dia akan pergi cari charge negatif. So, dia mesti rupa dia macam ketam. Okay. So, lepas tu, kita label lah E. So, madam dah balance ni. Six line, six line. Okay. And then, soalan D pula. Kena tahu rupanya eh. Sebab kalau kita tengok soalan MST, soalan PSPM, banyak sangat soalan suruh lukis electric field line. Pattern tu. Okay. Then D pula, madam ada same apa ni? Same sign. Same sign, same magnitude. Dua-dua sama. So macam mana rupanya? So kalau dia same sign, negatif dengan negatif dia akan repel kan? So line dia pun akan terplanting ke belakang, repel juga. Macam tu. Okay. Tunjukkanlah yang dia repel. Seolah-olah macam repel. Macam rambut ke belakang tu kan. Sebabkan dia negatif, arrow dia masuk. Masuk macam ni. Okay, masuk, masuk. Masuk, masuk. Madam, kenapa 4? Magnitude dia kan 2. Kena 8 lah. Boleh. Kalau kiri kita buat 8, kanan kita buat 8. Minimum tu 4. Selalunya kalau kelas madam, madam ajar 1 magnitude equal to 4 lines. Okay, sebab nak ambil konsep all direction. Okay. So, madam, kalau saya nak buat 6-6 boleh ke? Boleh. Yang penting sama sebab dia punya magnitude 2-2. Okay. Okay, last one. Soalan E. Negatif 1. Satu lagi positif. Dah different sign. Lepas tu magnitude pula. 1-3, 1-2. Different sign, different magnitude. You all tulis eh. So, kalau different sign, different magnitude. Ni katalah ni negatif 3. Yang ni positif 2. So, kalau different sign, different magnitude, macam mana rupa dia? Dia akan dapat bentuk love. So, ni akan dapat bentuk love. Yang ni akan dapat bentuk rambut mengerbang ke belakang. Rambut ke belakang. Kalau yang ni dapat bentuk love. Macam mana bentuk love dia? So, yang magnitude kecil, dia akan ada kepala love dekat situ. Okay.
katalah madam buat ratio dia, kita buat dulu. Okey, ni dah ada 4-4, so tambah lagi. Madam buat 6 lah kata. So kena ratio kena betul. So kalau madam buat sini 6 lines, maksudnya kalau satu magnitude ikut tu 3. Betul tak? 2 kali 3 sama dengan 6. So kalau yang ni 3 kali 3 sama dengan 9 line. So madam kena lukis 9. 4, tambah lagi lah. 5, 6, 7, 8, 9. Nah, macam tu. So arrow dia akan pergi come up from positive, out, macam tu. Lepas tu dia akan masuk. Okay. So label E. So ini kepala love. Ini adalah echo love tu. So macam ni. Orang yang love kat atas ni maksudnya magnitude dia rendah. Yang ni magnitude dia tinggi. Kenapa media macam terbalik je? Bukan. Kalau kita punya magnitude rendah, spacing kita akan jadi besar-besar. Kalau magnitude kita tinggi, spacing ni akan rapat-rapat. So jadi echo love kat situ. Okay. Okay, question number 2. 2-point charges. 2-point charges simbol dia adalah Q besar. Q besar. So what is the difference between point charges and test charge? Okay. So point charge Q besar, test charge Q kecil. So Q besar ni, dia ni ada kawasan. Kawasan dia kita panggil sebagai electric field. Medan elektrik. Jadi apa je yang kita boleh kira dekat kawasan tu? Kita boleh kira kekuatan kawasan tu. So nak kira kekuatan macam mana? Apa kayu pengukurnya? Kita letaklah test charge. So test charge ni yang akan merasai kekuatan dekat tempat tu. Tapi kekuatan tu siapa punya? Q besar. So kalau kelas madam analogkan, Q besar tu cikgu, Q kecil tu student. Faham? So yang ada kawasan cikgu, student tu nak test faham ke tak faham apa cikgu dia ajar. Faham tak? Jadi cikgu kena letak student dekat dalam kawasan medium. Faham? So Q kecil, Q besar kena tahu beza dalam. Okay, so sekarang ni ada 2 point charge Q1, Q2. Jarak dia 5 cm. Cari resultant electric field. Dia nak resultant electric field. So E dekat mana? Dekat midpoint. So inilah kawasan dia. Kawasan dia midpoint between charges. So kalau midpoint maksudnya 2.5 dekat sini. So ini kawasan dia. Nama kawasan dia madam letak midpoint. So dekat kawasan dia sebenarnya ada siapa? Sebenarnya dekat kawasan dia ada student Q kecil. Cikgu ada 2, student ada seorang dekat tengah-tengah. Soalan dia kata cari kekuatan dekat student tu. Maksudnya kekuatan dekat student tu datang daripada cikgu 1 and then datang daripada cikgu 2. Cikgu 1 dengan tempat, cikgu 2 dengan tempat, macam tu. So step pertama macam biasa kita kena draw. So kalau kita nak draw macam mana rupa gambar dekat M ni, imagine dekat M ni ada positif Q. Memang kita kena letak test charge pun dekat situ. Cuma dalam soalan ni test charge tu tidak di-emphasize on, tak ditekankan sebab kita tak pakai value dia. Faham? Okay, so imagine dekat point M tu ada budak, ada student. So student tu charge positif. So kalau positif dengan positif dia akan repel. Macam ni. Tapi label dia E1. Bukan F eh. Kita fokus kepada strength. Ni madam kata imagine. Tips nak bagi senang lukis E. So dekat M pula lagi sekali. Ada student Q kecil. Lepas tu ada cikgu 2. So cikgu 2 ni positif juga. So kalau positif dengan positif dia akan repel pula lagi. So label lah sini E2. So madam tahulah dekat point M tu ada sorak satu E ke kanan, satu E ke kiri. Okay. So step pertama settle. Step kedua, use equation. So kiralah E1. KQ over R squared. Q1, cikgu 1. Kira pula E2. KQ2 per R squared. So K is constant and then Q cikgu 1, 3 micro, negatif 6 per R. Berapa jarak antara cikgu 1 dan point M? Separuh ni lah. So 2.5 cm, tapi kita kena pakai SI unit and then dapat jawapan
Jangan lupa kuasa 2. 4.32 kali 10 kuasa 7 and C negative 1. Okay. Settle. E1. Pergi E2 pula. Okay. 9 kali 10 kuasa 9. And then Q2 dia adalah 4 micro. Per 2.5 kali 10 kuasa negatif 2 kuasa 2. Ini apa? Jarak antara cikgu 2 dengan tempat M. And then you all dapat 5.76 kali 10 kuasa 7 and C negative 1. Bear in your mind, whenever we are doing calculation, jangan masukkan negative sign. No negative sign. Kenapa no? No negative sign tu dekat mana? Dekat charge tu lah. Kenapa no? Sebab ini vector. Vector tu kita tak boleh masukkan sign diri dia. Sebab untuk sign diri dia, untuk vector, positif negatif tu menentukan arah. So nanti jadi redundant dua kali. Kita letak negatif tu untuk diri dia, kita letak negatif tu untuk arah. Salah. Dah tak betul. Okay. So kalau untuk kira vector, jangan letak negatif while doing substitution dalam into calculation. Okay, lepas tu step nombor 3 macam biasa resolve. So resolve x component, y component. Kan resultant vector ni je lah pun. So E1, E2. So madam nak apa ni? Madam nak resultant dekat EM. So y component diorang tak ada, kosong kosong kosong. Tahu dah. So E1 4.37 kali 10 kuasa 7. E2 negatif 5.76 kali 10 kuasa 7. Kenapa? Tengok balik gambar yang kita lukis tu tempatnya. So buat operasi tambah. Kenapa tambah? Sebab dia nak resultant. Resultant menunjukkan tambah. So jawapannya nanti dapat negatif 1.44 times 10 power of 7. Sebenarnya step dia sampai 3 cukup. Tapi tak apalah, kita nak uji 6 step. Nak bagi ingat je, EM sama dengan set. Ingat tak? EMX component kuasa 2. Nama dia EM. Y component kuasa 2. Bukan susah sangat pun. Masukkan, dapatlah 1.44 times 10 power of 7. Unit dia NC negative 1. Mana dapat NC negative 1 ni? Dia dapat daripada E equal to F over Q. Ni N, ni C. So dapatlah NC negative 1. Okay. Step nombor 5, tangent theta. Tangent theta EMY bahagi EMX. Nanti dapatlah 0 degree. Lepas tu buat conclusion. Kekuatan medan elektrik dekat tengah-tengah is 1.44 times 10 power of 7. Unit wajib lah eh. And then ada direction ke? Tak ada. So to the left. Kenapa left? Tengok balik medan punya gambar ni. Negatif, negatif maksudnya kiri. Y component tak ada. Itu sahaja. Okey, untuk soalan nombor 3 ni, madam sengaja je bagi soalan ni sebab soalan ni hampir sama dengan soalan dalam subtopik 1.1. Soalan ni adalah 2 point charges, 3 dengan negatif 1, separated by distance 4 cm. Determine the distance from negative 1 charge, okay, where the net electric field strength is 0. Di manakah tempatnya? Dekat tempat tu total E dia kosong. Okay, so sekarang ni macam biasa kita kena test. Kita dah buat dalam subtopik 1.1. So medium letak kat sini. Test point tepi belah kiri. Dia kena test tiga-tiga, kiri, tengah, kanan. Baru kita pilih. Okay, belah kiri. Cepat. So kita letak belah kiri. Lepas tu imagine dekat point tu, dekat test point tu ada test charge. Imagine kita ada positif test charge. Okay. So positif dengan positif Q1 akan repel. So ni akan jadi E1. So tempat merah ni dengan Q2 akan attract. So E2 macam tu. So macam mana nak dapatkan net kosong? Macam hari tu kita buat. Ini E, dia kena satu kanan satu kiri. Same magnitude different direction. Barulah kita boleh dapat resultant dia kosong. Okay, so maksudnya belah kiri ni possible. Okay, belah kanan pula. Imagine dekat titik merah ni ada positive test charge. Okay,
Okay, so positif dengan positif akan repel. So ni jadi E1. Positif dengan negatif akan attract. Ni jadi E2. So tak logik. Tengah-tengah ni tak logik. So pergi pula belah sini. Positif 1, cikgu 1 dengan titik merah akan repel. So ni E1. And then cikgu 2 dengan titik merah akan attract. So kita ada 2 possibilities. 2 ni calon-calon dia. Mana kawasan agaknya yang kosong? Madam kata tips dia adalah pilih yang titik yang hampir dengan magnitude kecil. So mana magnitude kecil? So yang ni adalah magnitude dia 3, yang ni magnitude dia 1. So pilih yang 1. So yang ni tak ada out lah. Yang belah kiri ni dah ada. Kenapa? Madam dah explain dalam, sebenarnya dalam subtopik 1.1, kita kena hampir dengan yang magnitude kecil, sebab by assuming kalau duduk jauh-jauh daripada magnitude kecil ni, tak terasa pun strength dia tu, kekuatan dia tu tak dapat rasa pun tanda. Okay, so macam biasa dia nak jarak daripada 1 tu. So this is ni apa? Ini kita namakan sebagai X. Okay, so yang ni adalah yang balance tu. Kita buat balik lah. Okay, so jarak daripada sini ke sini adalah X. So jarak daripada cas 1 adalah 4 tambah X lah. 4 plus X. Okay, so sekarang ni jom kita buat kita punya table. So dalam table kita, benda ni common sense je. X component, Y component. E1, E2, dia nak E dekat titik kan. E dekat titik tu, katalah kita bagi nama titik A. E dekat A tu, dia nak resultant dia kosong-kosong. Sebab soalan dah bagi tahu resultant dia 0. So E1, maksudnya E1 positif, E2 negatif. Boleh? So ni kosong, kosong. Macam tu. Okay, take your time. Fahamkan dulu. E1 ke kanan, E2 ke kiri. Okay. Lepas tu, apa yang kita nak buat? Kita keluar konsep. Summation, E dekat titik A adalah kosong. E apa je ada kat E tu? E1 equal to E2. So, apa equation E? KQ over R square. Q1 equal to KQ2 over R square. Okay, lepas tu, sebenarnya yang dekat sini tadi salin balik dalam table kan. E1 tolak E2 sama dengan kosong. So medium dah pindahkan eh. Okay, so apa nak buat ni, favorite part ni, cancel, cancel. Lepas tu tak boleh cancel dah. Sampai situ je. So Q1, berapa Q1 ni? 3 kan. So 3 apa? 3 mikro lah. So 3 kali 10 kuasa negatif 6 bahagi berapa R dia tu? 4 tambah X kuasa 2. Yang ni pula 1 kali 10 kuasa negatif 6 sama juga, jangan masukkan negatif. No negative sign. Kenapa? Ini vektor. Bila vektor tiada, tiada substitution negative sign di dalam equation. Tak ada. Okay. So X kuasa 2. So bila madam selesaikan, apa nak kena buat? Madam bagi tips je, sebab madam dah tunjuk dah kan. Boleh pergi cepat lah soalan ni. So ni naik atas, ni turun bawah. So nanti you all akan dapat X kuasa 2 per 4 tambah X kuasa 2. Sampai sini nak buat apa? Nanti 1 mikro bahagi 3 mikro dapatlah 1/3. Jangan pening-pening lalat, kembang-kembang tak mau. So apa nak kena buat? Kita square root both side. Bila kita set, dapatlah jawapan. Nanti dapat X per 4 tambah X. Yang ni dapat set 1/3 0.58. Nak kena buat apa? Naik atas, kembangkan. So 0.58 darab dengan 4 tambah X. Lepas tu lepas kembang, kira-kira pindah-pindah-pindah dapatlah X. X jarak dia adalah 5.52 cm from Q2. Q2 tu adalah negative 1 microcoulomb charge. Okay. Okay, soalan nombor 4. 2 charges QA and QB
are placed at corners A and B. Calculate the net electric field strength dekat C. Okay, so sekarang ni kita kena lukislah dulu dekat A ni ada cikgu A. So dia ada cikgu A positif, and then also dekat B ni dia ada cikgu B, cikgu B negatif. Soalan ni dia nak strength dekat C. So maksudnya dekat C ni kita kena assume ada student. Student kita adalah Q kecil. Okay, so assume je, tak payah lukis pun tak apa. Okay, lepas tu Q kecil ni mesti positif. So positif dengan positif akan repel. So ini apa? EA. Okay, so sekarang ni untuk B pula dia akan ke atas. EB. Okay, so inilah kita punya gambar. So maksudnya satu dekat straight, satu dekat kuadran keempat lah ni. Okay, so step 1 settle. Okay, step 2 pula kita kena cari step 2. Nah, madam memang akan buat nombor. Nanti dah tahulah step mana yang terlangkau. EA sama dengan QA over R square. Lepas tu EB pula. EB sama dengan KQB over R square. Okay, K tu 9 kali 10 kuasa 9. QA tu adalah, tengok soalan, 3 mikro. Hati-hati dengan gantian, medium banyak kali pesan. Okay, and then jarak dia macam mana? Jarak dia, kita kena kira lain pula. So, jarak dia adalah, Pythagoras lah, 0.5 kuasa 2 tambah 0.5 kuasa 2 set. So, jarak dia adalah 0.71 meter. So, this one is 0.71 meter. Okay, lepas tu, medium gantikan 0.71 kuasa 2. Okay, lepas tu dapatlah jawapan 5.36 kali 10 kuasa 4 NC negatif 1. Okay, lepas tu seterusnya untuk EB pula 9 kali 10 kuasa 9. Lepas tu QB dia adalah negatif 4. Jangan masukkan negatif, masukkan 4 sahaja. Okay, lepas tu R dia akan dapat 0.5 kuasa 2. And then what do you get? 1.44 times 10 power of 5 NC negative 1. Settle. Step nombor 3, resolve. Masukkan dalam X component, juga Y component. So what we write here, EA, EB, madam nak apa ni? I want the resultant at EC. Lama-lama kita buat, kita dah mahir dah. So kalau untuk EA, what is the angle then? Since dia ni adalah segitiga sama sisi tu kan, 0.5, 0.5. So maksudnya kalau logically nya, ini mestilah jadi 45 degree. Betul tak? Kan satu segitiga 180, this one 90, 45, this one 45 jugalah kan. Okay, so 45 kat situ lah. Okay, lepas tu madam pun resolve. Kalau 45 sini, sini 90, so 45 balik kat sini lah. As long as kita faham, tak apa. So 45 sini, 45 juga sini. Okay, lepas tu kita resolve. So EA berapa? EA adalah EA mana arahnya? Kuadran keempat, ke bawah kanan. Ke bawah kanan, EA tu. Tengok tu EA. So X komponen dia positif tak? Positif. EA cos 45. Medium ambil angle yang ni. Okay, yang ni pula negatif. EA sin 45. EB pula ni kosong, pada di straight kat atas. Yang ni pula EB je, kan, positif. So bila you all kira, you all akan dapat 3.79 times 10 power of 4. And this one pula 1.06 times 10 power of 5. So ni vector, jangan lupa. So kalau positif maksudnya kanan, to the right. Kalau Y ni positif pula maksudnya atas. Kanan atas mesti duduk kat kuadran 1. Okay, so step nombor 4, cari magnitude. Magnitude E dekat apa madam nak cari ni? EC sama dengan EC X komponen kuasa 2. Tu cara baca dia. EC tu nama je, Y komponen kuasa 2. And then set kan. So bila you all set, gantikan, you all dapat 1.13 times 10 power of 5
and C negative 1. Settle. So step nombor 5 pula, tangent theta sama dengan EC Y komponen bahagi EC X komponen. Dapatlah berapa you dapat? Anda dapat 70.33 degree. Okey, slide. Step nombor 6. EC berapa? Is 1.13 times 10 to the power of 5 and C negative 1 at 70.33 degree above positive X axis. So that's it. Senang je. I think that's a wrap for today. Thank you everyone. Bye bye. Assalamualaikum.